ni, ya Allah. Semput dadaku. Daripada malam tadi ni tak boleh tidur ni. Aku nak mati agaknya. Ya Allah, apa? Astagfirullahaladzim. Mak. Mak kenapa ni, Mak? Atan dengar Mak daripada tadi batuk. Atan nak mengaji pun susah, Mak. Tak tahulah, Tan. Mak daripada malam tadi ni tidur tak boleh dah. Oh. Sakit tekak mak ni dah pedih dah ni, ha. Mak, Atan tengok Mak punya batuk ni teruk, Mak. Mak tak ada ke dah tahu batuk-batuk macam ni nak pergi klinik ke apa? Ceklah dengan doktor, Mak. Payahlah nak pergi klinik bagai. Dulu masa arwah bapak kau ada, tak ada pula dia bawa mak pergi klinik. Dia bagi mak tu, apa nama, madu je. Elok je mak lepas tu. Mak, itu waktu arwah ayah ada. Ini arwah ayah dah tak ada. Kalau dah tak ada ni bukan kita tahu nak buat apa. Kita pergilah jumpa doktor, cek dengan doktor. Entah elok tak tidak tekak tu. Tak payah. Tak payahlah sibuk-sibuk nak pergi klinik ke hospital ke apa ke. Menyusahkan aku. Tak payahlah. Yang kenapa mak takut sangat pergi klinik ni, Mak? Orang dah lah ramai. Lepas tu nanti mak takut nanti dikorek-koreknya mak punya tekak yang tak nak lah, Mak. Tak ada dah nak korek-korek lah. Mak ingat doktor tu apa, pomen ke pun nak overhaul tekak tu nak korek. Sudah. Biar Atan pergi siap kejap. Mak tunggu sini, kita pergi klinik sekali. Jangan nak hes-hes lah, Mak. Batuk tu dah teruk tu. Yelah, cepat-cepatlah. Tarik nafas. Lepas. Tarik. Lepas. Tekanan darah semua okey, Makcik? Apa masalah ni? Itulah tu. Acik ni dah 2-3 hari ni asyik batuk aja. Perit tekak ni. Bayangkanlah doktor, makcik punya batuk-batuk ni sampai bercakap dengan anak makcik tekak muka dia. Allah. Beginilah, Makcik. Sekarang ni cuaca memang tak menentu. Penyakit pun sana sini. Jadi makcik kena kuranglah aktiviti-aktiviti luar tu. Minum air kosong banyak. Okey, macam ni. Yang ni saya bagi makcik ubat batuk sirap. Sebab kalau saya bagi ubat batuk kering tak sesuai. Jadi nanti makcik balik, makcik makan, lepas tu makcik berehat. Iyalah. Fahamlah acik tu. Acik dah boleh balik dah? Boleh. Hati-hati mandu Acik tak mandu, anak acik mandu. Bagus. Terima kasih doktor ya. Sama-sama. Masuk. Assalamualaikum. Salam. Bukan makcik semalam dah datang ke, Makcik? Acik datang lagi hari ni. Tak sihat lagi, Makcik? Bukan sebab tak sihat. Cumanya acik nak minta lagi sebotol sirap yang doktor bagi tu. Yang semalam saya bagi tu dah habis ke? Habis dah sebotol tu. Kebetulan macam gini cerita dia. Acik semalam balik rumah, tiba-tiba penuh depan rumah tu dengan saudara mara. Acik tak tahu pun orang nak datang. Kebetulan ada pula sirap yang doktor bagi tu dekat tangan. Acik terus pergi kat dapur. Bancur air untuk orang. Dah tu, saudara mara. Takkan tu pun nak kira. Sirap je pun. Tak betul tu, Makcik. Yang itu buat batuk, bukannya sirap. Dah kata sirap. Kalau sirap, saya suruh makcik beli kat kedai je. Tak payah datang klinik. Astaghfirullahaladzim. Patutlah diorang semua lepas minum semua terbaring, terlantar semua. Macam ni lah. Yang ni saya bagi lagi sebotol. Tapi makcik ingat, jangan jamu kat orang. Tak dah. Acik tak tahu. Sebelum ni acik tak pernah pergi klinik. Yelah. Tak boleh buat air. Tak boleh, Makcik. Cik ingat sirap yang macam sirap air yang warna merah tu. Patut colour lain semalam. Okeylah. Acik tahulah lepas ni. Acik balik dulu ya. Boleh. Alah, Makcik. Ubat batuk pun dia boleh hidang kat orang.